الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا سيدنا رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي Hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar sidang jumaat yang dirahmati Allah Allah Subhanahu wa taala menjadikan Hari-hari itu datang bersilih ganti di dalam hidup kita. Semalam kita muda, hari ini kita tua. Insan dilahirkan daripada perut ibunya di dalam keadaan tidak mengetahui apa-apa memerlukan kepada orang lain untuk seluruh urusannya kemudian ia membesar menjadi kanak-kanak ia membesar menjadi remaja ia membesar menjadi pemuda ia membesar menjadi orang dewasa kemudian ia menjelang umur tua dan kemudian dia akan berakhir hidupnya manusia tidak akan bertambah muda sekalipun kita sering menyambut hari kelahiran kita kita juga sebenarnya menyambut hari-hari yang mendekatkan kita dengan tempoh kematian kisah-kisah yang berlalu pergi Sebahagiannya tidak akan lagi kembali dalam hidup ini Kekuatan semasa muda Tidak akan lagi menjelma Seperti mana yang kita merasanya Tubuh yang sihat Juga akan bertukar apabila timpah masanya Tiba masanya Menjadi kurang sihat dan lemah Orang-orang yang kita kasihi yang pernah bersama dengan kita Juga akan pergi meninggalkan kita Dan banyak cita-cita dan harapan Dalam kehidupan di dunia ini Tidak dapat kita gapai Sehingga kita menemui Tuhan Banyak juga ketidakadilan yang berlaku di atas muka bumi ini ada orang sedikit sahaja kerjanya banyak pendapatannya. Ada orang banyak kerjanya kuat tenaganya sedikit pendapatannya. Ada orang dilahirkan di tengah-tengah keluarga yang senang dan kaya. Ada yang lahir di tengah keluarga yang susah. Sekalipun mungkin ia bijak. dunia tidak adil apatah lagi manusia itu sendiri tidak adil di kalangan kita namun Allah Subhanahu wa taala tidak pernah mengecewakan kita semua kerana Allah menjadikan cita-cita yang terbesar bagi setiap manusia apabila kita diberi kesempatan untuk hidup sebagai manusia ialah cita-cita untuk masuk ke dalam syurga segala yang kita lihat dan lalui dalam dunia ini akan berlalu pergi dan dunia ini terlalu kerdil dibandingkan kehidupan yang hakiki yang Allah Subhanahu wa taala janjikan maka setiap kita Selemah mana dia pun Sebanyak mana dosanya pun Sekecewa mana dia pun dalam kehidupan ini Dia tidak boleh berhenti bercita-cita Setiap kita Apapun latarnya Tidak boleh berhenti bercita-cita Cita-cita yang terbesar yaitu cita-cita untuk memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi sifatkan, Nabi cerita. Kata Nabi, "Yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli an-nar." Fayus sabghatan finnar Thumma yuqal ya bna Adam. Hal raiyta min naimin qad? Hal raiyta khairan qad? Hal marrat bika naimun qad? Fayakulula. Wallahi ya Rabb. Ini bahagian pertama. Nabi kata di akhirat kelak dibawa orang yang paling nikmat hidup ni di atas muka bumi ni di dunia ni barangkali di dunia dia lah yang kacak yang kaya yang berharta yang memiliki wanita paling banyak segala nikmat dunia dia telah nikmati yang terbaik sedangkan dia ahli neraka Allah ambil dia celup dia di dalam neraka dengan satu celupan satu celup dan terus angkat dia kemudian dia ditanya wahai anak Adam kau pernah melihat kebaikan dalam hayatmu wahai anak Adam kau pernah merasai nikmat dalam hayatmu kata dia la wallahi ya rab tidak demi Allah wahai tuhanku hanya dengan satu celupan Kemudian kata Nabi, wa yu'ta bi ashaddin busan dunya min ahli jannah Kemudian dibawa dengan manusia yang paling dahsyat derita hidup dia di atas dunia ini. Tapi dia ahli syurga. Fayus baru fil jannah Allah ambil Allah celup dia dengan satu celupan dalam syurga kemudian Allah angkat dia kemudian tanya dia Ya bena Adam Hal ra'ayta buksan qat Hal marrat bika Syiddatun qat Wahai anak Adam Kau pernah rasa sakit derita Kau pernah rasa susah tak Dia kata La wallahi ya Rab Tidak demi Allah wahai Tuhan kau maksudnya walaupun hidup di dunia dialah yang barangkali paling sakit paling miskin, paling derita, paling dihina tapi hanya dengan satu celupan di dalam syurga dan diangkat Tuhan tanya pernah derita? dia kata tak demikianlah dahsyatnya nikmat syurga yang Allah SWT janjikan النبي صلى الله عليه وسلم اسبوع ديدلم حديث الذي دي كان اولي الامام البخاري نبي كتى نشغت شرقة اتب كيف نبي قال قالت الله تبارك وتعالى أعددت لعبادي الصالحين أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت wala khathar ala qalb al-bashar, aku sediakan untuk hamba-hambaku yang soleh apa yang mata tidak pernah melihatnya telinga tidak pernah mendengarnya dan tidak pernah terlintas di dalam jantung hati manusia maksudnya jika kita telah melihat segala keindahan dalam dunia ini syurga jauh lebih indah daripada itu jika kita telah mendengar segala kenikmatan, kelazatan, muzik ataupun kesedapan bunyi dan keenakannya, syurga jauh lebih daripada itu. Jika kita terlintas dan terbayang indahnya syurga itu, Nabi kita ia tidak terlintas dan terbayang di dalam hati kita. Allah ciptakan tempat yang cantik dalam dunia bila kita pergi dan melawatnya kita kagum. Cantiknya tempat ini. Allah ciptakan wanita-wanita yang cantik, lelaki-lelaki yang handsome. Wanita melihatnya kagum, lelaki melihat wanita yang cantik terpegun. Allah kata, jauh yang disediakan lebih daripada itu. Kalau kita melihat rumah-rumah yang hebat tempat-tempat kediaman yang mengagumkan itu bukan igawan dia jauh lebih baik daripada itu itu janji tuhan sinang jumaat yang dirahmati allah tempat yang indah dan cantik dalam dunia ini sentiasa manusia berebut untuk memilikinya Bahkan kadang kala manusia sanggup beratur panjang untuk mendapatkan tiket kepada sesuatu lawatan atau ke sesuatu tempat untuk dimasuki. Ada manusia yang terpaksa beratur berhari-hari untuk mendapat sesuatu habuan. Kita pergi ke kedai-kedai mewah. Jenama-jenama tinggi. Hatta orang kaya sanggup menunggu di luar untuk masuk melihat barang-barang yang berharga di dalamnya. Allah memberitahu kita tidak perlu untuk berebut syurga. Walaupun syurga itu jauh lebih indah dari segalanya tetapi ia begitu luas. Kita beli sekeping tanah kalau ada orang bagi tahu tanah murah di dalamnya ada segala kebun-kebun tentu ramai manusia yang ada duit berebut ingin memilikinya. Tapi Allah kata Wasabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal لِلَّذِينَ uiddat بِاللَّهِ amanu billahi wa rusulihi. Berlumba-lumbalah kamu kepada syurga daripada Tuhan kamu yang luasnya bagaikan luas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan rasulnya. Mahal tanah kita beli tapi mungkin 10 ekar, 11 ekar. Allah janjikan syurga itu luasnya langit dan bumi untuk kita memilikinya dan terbang di dalamnya ke mana saja demikian janji Allah Subhanahu wa taala dan Allah sifatkan orang-orang yang duduk di dalam syurga selain mereka itu muda dengan wanita-wanita yang indah dan cantik Allah menyatakan muttaqiina fiha 'alal ara'ik la yarawna fiha syamsan wala zamharira mereka itu duduk bersandar berbaring di pelamin-pelamin yang indah yang mereka tidak lihat padanya mentari yang panas dan tidak juga kesejukan yang melampau. Dalam ayat yang lain Allah menceritakan tentang sungai-sungai di dalam syurga. Masalul jannati allati yu'idul mutta, muttaqun umpama syurga-syurga yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa fiha anharun min ma'in ghairi asin padanya ada sungai yang mana airnya tawar tidak berubah wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu dan sungai yang daripada susu yang tidak berubah rasanya wa anharun min khamrin ladzatan sharibin dan sungai daripada arak yang lazat untuk orang yang meminumnya wa anharun min asalin musaffa dan sungai daripada madu yang bersih walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratum mir rabbihim dan di dalam sungai itu segala buah-buahan dan keampunan Tuhan mereka Allah panggil kita supaya merindui syurganya Dia cerita tempat amal soleh Allah masukkan tentang syurga Allah masukkan tentang wanita-wanita di dalam syurga Wa indahum qasiratu tarfi'in Di dalamnya wanita-wanita yang tidak memandang orang lain Melainkan kita sahaja Ka'annahum baydul maknun mereka bagaikan telur putih yang terjaga yakni keindahannya Allah sifatkan keindahan yang luar biasa sehingga nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan jika wanita ahli syurga itu muncul di dunia ini nescaya cahayanya menerangi menerangi dunia di atas daripada semua itu janji yang paling besar di dalam syurga ialah melihat tuhan kita menyembah tuhan setiap hari kita berdoa kita memanggil Alhamdulillah Rabbil Alamin kita tak pernah melihat Allah zaman ni zaman orang menjadikan idola-idola di kalangan artis kalau mereka boleh melihat artis mereka terpegun mereka ada yang menangis tapi orang-orang yang beriman merindui untuk melihat Tuhan mereka. Allah menyatakan wujuhun yauma idzin nadirah ila rabbiha nadirah. Pada hari itu wajah orang yang beriman berseri-seri mereka melihat kepada Tuhan mereka. Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim fayakshiful hijab fama u'titu fama u'tu syai'an ahabbu ilaihim minan nadri ila rabbihim azza wa jal. Allah mengangkat hijab, mengangkat tabir. Mereka tidak diberi sesuatu yang lebih mereka suka daripada melihat wajah Tuhan mereka. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Mengapa kita menyebut hal ini? Kerana ini adalah core Teras Seruan Tuhan kepada kita Supaya kita beramal Ini adalah penawar Kepada duka cita kita Di dalam dunia ini dengan apa yang berlaku Hidup banyak kecewa Kecewa dengan apa yang berlaku Kehilangan orang yang kita sayangi Kecewa dengan anak-anak Kecewa dengan harta Kecewa dengan teman Kecewa dengan ramai orang yang dah tua tidak kembali muda Yang sakit ada yang tidak kembali sihat Jika kita hanya memikirkan dunia Kita akan berputus asa dengan hidup ini Tapi apabila kita mengetahui bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala Menjanjikan selepas daripada hidup ini Kehidupan yang lebih baik Maka kita merasai merindui kehidupan yang akan datang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Idza sa'altumullah fas'alul firdaus." Apabila kamu meminta kepada Allah, mintalah syurga Firdaus. Maka marilah sama sentiasa di dalam doa kita, di dalam salat kita, kita meminta agar Allah merezekikan syurga Firdaus dan menjadikan kita di kalangan ahli syurga. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سدان جمعان يعني رحمة الله Antara amalan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita ialah dalam hadis yang diriwayatkan <coughs> Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla zuhri wa arba'in ba'daha harum ala nar Nabi SAW menyatakan Sesiapa yang menjaga Empat rakaat sebelum zuhur Dan empat rakaat selepas zuhur Maka diharamkan kepadanya neraka Yang ini orang-orang yang melazimi sunat Empat rakaat sebelum zuhur Empat rakaat selepas daripada zuhur Para ulama ada berbincang tentang jumlah ini di kalangan mereka menyebut sekurang-kurangnya kesimpulan dari riwayat-riwayat hadis riwayat ini adalah hadis Abu Daud sekurang-kurangnya dua rakaat tetapi yang terbaik ialah empat rakaat sebelum zuhur dan empat rakaat selepas daripada zuhur dan jika dia melaziminya Nabi saw menyatakan Allah memeliharanya daripada neraka. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat pada Nabi Wahai orang beriman Marilah kita berselawat dan salam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama salli 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barik 'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Fil alamin innaka hamidun majid Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات wa qadhiyal يا ya allah ampunlah seru ke muslimin sama ada yang hidup ataupun yang telah mati ya allah berilah petunjuk hidayah serta rahmat kepada kami sekalian hamba hambamu dan kepada pemimpin kami itu utama raja pemerintah negeri Perlis Tunku Syed Sirajuddin ibnu almarhum Tunku Syed Putra Lail dan Raja Muda Perlis Tongku Said Faizuddin Putra Ibnu Tongku Said Sirajuddin Jamalul Lail serta kaum kerabat baginda supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah nabimu sallallahu alaihi wasallam dan kau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat sihat sejahtera dan semoga dengan kesihatan yang baik yang engkau kurniakan kepada baginda berdua terlaksananya pemerintahan yang adil lagi diredai olehmu Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepada-Mu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu Engkau indahkanlah akhlak kami Baiki pergaulan antara kami Engkau pelihara kami daripada penyakit lemah dan malas Dan berpemikiran dangkal dan buruk budi perkerti Rabbana, atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina azaban nar Barukallahu li walakum fil quranil azim وَنَفَعَنِي وَإِيَّاكُمْ بِالْآيَاتِ وَذِكْرِ الْحَكِيمِ وَتَقَبَّلْ مِنِّي وَمِنْكُمْ تِلَاوَتَهُ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ